hantu pocong tu apa cerita tu? Hantu pocong tu ibarat kan kau dah mati. Kau dah mati. Lepas tu kau hidup balik 5 tahun kemudian naik berkubur. Kau naik pada kubur. Kau tahu pasal apa naik berkubur? Kau ni sebenarnya orang Melayu jadi cikgu. Bila kau jadi cikgu, kau mati. Kau tak mati betul kerana kau cikgu. Okey, kau dah ajar budak sekolah. Kau mati. Memang kau boleh hidup balik 5 tahun kemudian sebab kau ni cikgu. Kau banyak hafal fizik, hafal kimia tu kan. Nak ajar fizik, nak ajar kimia. Macam kau dah tanam tu 5 tahun kemudian kau bangun balik. Kau naik berkubur. 5 tahun ke 10 tahun kau boleh hidup. Sebab kau bukan orang Arab, kau orang Melayu. Kalau Arab memang dia mati-mati terus. Kalau kau boleh bangun. Kau boleh naik berkubur. Itu pocong lah. Beza dia hantu pocong boleh takut, dia dah maju. Dah ada accountant, dah ada doktor, dah ada engineer. Tapi bila dia mati, dia bangun balik 10 tahun kemudian tu, dia kata apa benda? Musuh kau. Tapi belakang daripada tu ada hantu pocong naik berkubu. Sebab itu dah 10 tahun kemudian. Dia terbalik. Zaman dia hidup, ada accountant, ada doktor, ada engineer, ada. Tapi apabila dia mati, itu semua tak ada. Tapi 10 tahun kemudian pun naik. Dia naik berkubu. Sebab apa dia naik berkubu? Sebab cikgu ni dia tak mati, mati betul. Ada mati dia boleh bangun. Beza dia boleh naik berkubu. Kubu tu terbuka. Kubu boleh terbuka. Sebab itu kau jangan jadi, sebab itu cikgu ni bukan. Tapi tu nak jadi apa kalau tak jadi cikgu? Bukan kita lah, kita ni kan kuat. Kita mati-mati betul. Kita bukannya jenis yang macam jenis. Kalau kita kuat. Kita kalau mati jadi tengkorak, bukan jadi boleh hantu pocong. Kan kita kata kita lagi kuat. Kita kalau mati tak naik. Ini semua tulang. Kalau kau dapat jadi cikgu, kau memang nak jadi cikgu biologi? Tak. Apa tu? Tak nak jadi cikgu, bahaya. Tadi cakap kau cikgu biologi. Dari cikgu, kita jangan keturunan cikgu. Jangan keturunan semua cikgu, berbahaya. Kenapa? Apabila orang cek dalam rumah, kalau cek yang ini cikgu, yang itu cikgu, yang ini cikgu, sana cikgu, habislah. Dalam rumah tu, rumah ibaratkan keturunan cikgu. Kau tahu tak, kau sedar tak kau rumah apa? Kalau boleh, seorang cikgu, seorang doktor, seorang lawyer macam tu. Iya. Macam abang yang betul. Macam kau. Abang ni tak boleh, memang tak boleh lawan. Dulu tak boleh lawan, sekarang pun tak boleh lawan. Kalau sekarang lagilah, tak ada kata apa.